Apakah maksiat terbesar sekali? Apakah maksiat terbesar sekali? Maksiat yang paling besar sekali adalah, maksud yang paling besar sekali adalah tidak kenal Allah atau tidak mahu kenal Allah. Maksud yang terbesar adalah tidak kenal Allah dan tidak mahu kenal Allah. Okey. Itu maksud yang terbesar. Nampak tak? Saya nak jawab soalan ni, soalan tentang ketuhanan. Soalan ni tentang Tuhan. Tiba-tiba suara tak bunyi. Nampak tak? Ha, dalam masalah ketuhanan ni, memang syaitan akan ganggunya. Masalah pekah tak ada ganggu pun. Tak ada ganggu apa pun. Masuk je bab tauhid, tengok gangguan. Begitulah juga nak mengaji, nak belajar, nak pergi masjid, nak pergi surau, belajar tauhid, belajar kenal Tuhan. Macam-macam masalah dia. Macam-macam masalah. Orang lelaki masalah kat pejabat, tak boleh balik. Sebab malam tu ada pengajian tauhid. Perempuan, entah macam-macam masalah lah senang cerita. Anak sakit lah, anak demam lah, nak pergi beli barang lah, beritulah begini. Memang ada gangguan. Contoh barulah berlaku tadi. Berkaitan dengan tauhid je, tu kau tak bunyi. Apa hal? Tadi berkaitan dengan pekah, bunyi elok je. Maksiat yang terbesar, maksiat, dosa maksiat yang terbesar adalah tidak kenal Allah atau dan tidak mahu kenal Allah. Tidak kenal Allah maksudnya, okey, jom, jom belajar, belajar kenal Tuhan, belajar kenal Tuhan. Mudah kata sifat 20 lah. Jom, nak baca Quran lah. Walaupun dia nak baca Quran. Tapi dia tak kenal Allah pun. Dia tak belajar pun untuk mengenal Allah. Fardhu ain dia taklah selesai berkaitan dengan ketuhanan, akidah. Itulah maksiat. Walaupun dia baca Quran. Akan jadi mana-mana begitu. Sebab tu maksiat terbesar. Bila maksiat terbesar adalah tidak kenal Allah dan tidak mahu kenal Allah, maka di situ kenapa jadi gitu? Kenapa ramai sangat jadi gitu? Sebab syaitan akan fokus dekat situlah. Sebab itu adalah maksiat yang terbesar. Jadi kalau syaitan kata, aku kacau maksiat-maksiat kecil, aku goda maksiat-maksiat kecil, macam buat penat aje. Baik kita ambil yang maksimum. Biar semua orang buat maksiat yang paling besar. Sebab tu, bila kita cerita tentang tauhid, mana-mana tempat, mana-mana tempat, dia akan mendapat tentangan. Dia akan mendapat tentangan. Dia akan tidak mendapat sambutan. Tentang tauhid tak akan mendapat sambutan. Tentang tauhid takkan mudah. Banyak halangan. Tentang tauhid. Tauhid tu maksud kenal Tuhan lah. Itulah maksiat terbesar. Tak nak kenal Tuhan, itulah terbesar. Tak mahu kenal Tuhan. Jom kita belajar tauhid. Tak nak lah. Itulah maksiat terbesar. Lebih besar daripada membunuh. Lebih besar daripada berzina. Lebih besar daripada deraka dua ibu apa. Lebih besar daripada dedah aurat. Lebih besar daripada berjudi. Lebih besar daripada merompak. Tapi tak nampak pun. Itulah. Dan itu paling banyak berlaku. Paling banyak orang itulah. Paling banyak.